Lebih tegas lagi dalam hadis kursi di atas, seolah-olah Allah berfirman, mana-mana hamba-Ku yang kamu dapati berusaha di atas muka bumi dengan tetap pendirian dan mencari rezeki dengan jujur untuk memperoleh makanan dan pakaiannya, memelihara tubuhnya dan keluarga tanggungannya, maka berilah rezeki yang baik, mudahkanlah bagi mereka mengusahakannya. Firman ini juga adalah satu janji dari Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bagi hamba-Nya yang berusaha secara ikhlas, Allah SWT menyediakan pimpinan dan tuntutan, menyiapkan rezeki yang halal lagi baik dan membantu serta menolongnya dalam usahanya, sehingga rezekinya datang dengan cara yang mudah tanpa melalui kesulitan dan kesukaran. Sebab ternyata hamba itu telah memperkenankan panggilan Tuhannya yang menggalakkan untuk berusaha, beramal, bekerja dan memberi keuntungan. Perhatikan firman-Nya surah Al-Mulk ayat 15. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya, serta makanlah dari rezeki yang dikurniakan Allah. Dan ingatlah kepada Allah jugalah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula. Maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. Perhatian pula ayat-ayat berikut ini. Surah Al-Jumu'ah ayat 9 hingga 10. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diserukan azan untuk mengerjakan sembahyang pada hari Jumaat, maka segeralah kamu pergi ke masjid untuk mengingati Allah dengan mengerjakan sembahyang Jumaat, dan tinggalkanlah berjual beli pada saat itu. Yang demikianlah baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Kemudian setelah selesai sembahyang, maka bertebaranlah kamu di muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing, dan carilah apa yang kamu hajati dan limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah banyak-banyak dalam segala keadaan, supaya kamu berjaya di dunia dan di akhirat. Hari ni panjang, ni saya baca lah sebab ni pun tak terang lah, sebab ni dah jelas hari ni, tak payah tak nak kita nak betulkan ayat tadi kan, tak payah. Sebab dengan bacaan manusia tadi, Allah beritahu dengan rezeki, Allah beritahu carilah rezeki yang halal, jangan rezeki haram. Kalau rezeki halal, bekerja elok-elok, bekerja dengan baik, dengan halal, mencari rezeki dengan bekerja, bukan mencari rezeki dengan merompak ke, berjudi, mentikam nombor, rasuah, itu rezeki yang haram, mencuri. Kalau kita bekerja elok-elok, ada rumah, ada kereta, ada pakaian, atau keperluan makanan, itulah kita rezeki yang halal untuk bantu keluarga kita. Maksudnya kita dah mendapat rezeki, makan rezeki yang halal, dan keluarga kita pun kita tanggung dapat rezeki yang halal, rezeki yang baik. Dan hamba-hamba yang melampaui batas, menyalahi cita-cita akhirat dan tujuan sebenar, misalnya menumpukan sepenuh perhatiannya hanya kepada dunia belaka, sehingga cita-citanya pun hanya satu, iaitu mengumpul kekayaan, sedangkan untuk bekalan hidup setelah mati tidak dihiraukannya. Maka biarkanlah dia menguruskan dirinya sendiri, jangan dibantu, tetapi biarkan dia berusaha sendiri. Biarpun ia menumpahkan perhatiannya dalam mengejar dunia dengan penuh ego dan tamak, namun tidak akan menguntungkannya, dan ia tidak akan berhasil lebih dari apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala baginya. Alangkah sedikitnya bahagian di dunia dibandingkan dengan nasibnya di akhirat, sesuai dengan firman Allah surah An-Nisa ayat 77. Katakanlah wahai Muhammad, harta benda yang menjadi kesenangan dunia ini adalah sedikit sahaja, dan akhirnya akan lenyap, dan balasan hari akhirat itu lebih baik lagi bagi orang-orang yang bertakwa, kerana ia lebih mewah dan kekal selama-lamanya, dan kamu pula tidak akan diiniaya sedikit pun. Surah An-Nisa ayat 134. Sesiapa yang mahukan pahala balasan dunia sahaja, maka rugilah ia.
kerana di sisi Allah disediakan pahala balasan dunia dan akhirat. Ingatlah Allah sentiasa mendengar, lagi sentiasa melihat. Nabi SAW pernah bersabda, barang siapa yang mempunyai hanya satu keinginan, iaitu akhirat, nescaya Allah SWT akan mencukupkan kehidupan yang diinginkannya di dunia. Dan barang siapa yang menginginkannya bercabang-cabang, Allah tidak akan memperdulikan kebinasaannya di lembah manapun di dunia ini. Hadis riwayat Hakim Baihaqi dan Ibnu Majah. Dari Ibnu Umar kata Al-Hakim, sanadnya sahih. Adapun erti rezeki ialah sesuatu yang dapat diambil manfaatnya oleh makhluk hidup seperti makanan, minuman dan lain-lain. Ahli sunnah wal jamaah, rezeki itu sesuatu yang dapat diambil manfaatnya meskipun dia peroleh dari jalan yang haram, seperti hasil curi, perjudian, penipuan dan lain-lain. Hendaklah kita selalu berusaha keras memohon kepada Allah Subhanahu Taala dalam setiap doa agar kita sentiasa diberi olehnya rezeki yang halal semata-mata.